Subhanallah. Kalau sebut pasal Dayus, Dayus ni bila Nabi ditanya, "Faman Dayus ya Rasulullah?" Siapa lelaki Dayus ya Rasulullah? Lelaki yang Dayus ialah lelaki yang membenarkan ahli keluarganya melakukan maksiat. Keluar rumah, mendedahkan aurat, tak jaga pergaulan, tak ada jaga isi, tak jaga anak perempuan, tak jaga anak lelaki dan sebagainya. Biar dengan ayat, "Alah, dia dah reti fikir Ustazah, dah besar, dah tua dah." Ramai orang lelaki sebut macam ni. Saya buat kaunseling ke apa kan. Alah, dia bukan tak tahu. Saya kata, "Encik, sekali jadi suami seumur hidup. Sekali jadi ayah, sekali jadi ibu, sekali jadi isteri, jadi seumur hidup. Jawatan yang tak boleh diletakkan." Lepas kata, "Dah, saya tak mampu. Saya dah cakap, kira dah cukup syarat dah tu ya." Ramai yang memudahkan dalam bab urusan ni. Kita rujuk pada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Man ra'a minkum munkara," barang siapa yang melihat suatu kemungkaran, "falyughayyirhu biyadih," maka dia perlu ubah dengan kuasa, dengan tangannya. "Fa illam yastati'," kalau tak mampu, "fabilisani." "Fa illam yastati' fabiqalbi, wa dhalika adhaful iman." Nabi sebut, apabila seseorang daripada kamu melihat satu kemungkaran, maka cegah ubahnya dengan apa? Yang pertama, dengan kuasa yang ada. Saya nak tanya suami, ada kuasa tak terhadap isteri? Tuan-tuan ada kuasa terhadap isteri tapi tuan-tuan tak gunakannya. Yang kedua, tak mampu Ustazah, isteri saya dia bos tempat kerja. Ustazah, isteri saya polis. Ustazah, isteri saya ada black belt. Ha. Ada tali pinggang hitam. Ui, takut saya Ustazah. Ha, contohlah. Saya, saya tak boleh. Saya tak boleh. Saya memang tak ada kuasa. Saya, tuan-tuan, saya minta maaf, orang lelaki, dia, saya bukannya nak bias ke apa, tapi tolonglah kembalikan kelakian anda. Oh, soalannya macam itulah. Ramai orang lelaki, dia lepaskan kesuamian, kelakian dia, dia yang lepaskan. Bermula daripada sebelum kahwin lagi. Lepas kahwin pun sama. Dia biar keputusan semua dibuat oleh isteri. Padahal ada waktunya isteri bagi peluang untuk isteri ni buat suami buat keputusan. Bang, kita walaupun benda kecil, saya minta maaf bermula benda kecil. Sebab saya kaunselor, saya pun ni rumah tangga, saya hadapi kesukaran ni bila tahap suami ni ego dia dah mula tinggi. Ustazah, semua dia belaka buat keputusan. Apa-apa dia belaka, saya ni kena ikut je. Saya akan tanya suami ni, minta maaf encik. Encik mula bagi isteri buat semua keputusan sejak bila? Betul tak sejak sebelum kahwin? Apa maksud Ustazah? Saya tanya. Masa isteri dulu sebelum kahwin, awak, kita nak pakai baju warna apa? Terpulanglah pada awak. Awak, kad kahwin nak warna apa? Ikutlah mana baik bagi awak, baiklah bagi saya. Awak, menu apa? Ikutlah. Sebab malah fikir, malah fikir. Awak, kita ni, saya ikut awak je. Sampai lepas kahwin, benda-benda penting pun semua. Awak, kita nak balik, kita nak jalan kat mana? Mana-manalah awak suwi, saya ikut je. Awak, anak kita nak sekolah mana ya? Ikutlah, mana-mana sekolah pun okey ya. Awak, anak kita ni, semua serah dekat isteri. Fikir dan buat tindakan. Saya cakap, sungguh ni, orang lelaki sebab dia malah fikir. Sampai ketika suami ni, sekali dia nak test. Okey, saya ni, ala awak ni, isteri dah menjawab. Sebab dah terbiasa daripada awal kahwin sampai 10 tahun kahwin, 15 tahun kahwin, semua suami malah fikir, dia serah pada isteri. Sebab tu bila suami datang, dia mengadu pasal ni, saya kata, "Encik, berapa tahun encik biarkan isteri buat keputusan, fikir sebab kemalasan encik untuk berfikir dan encik sendiri tak nak buat tindakan, encik kena sabar dalam tempoh yang sama." Oh, 15 tahun saya kena sabar. Kalau encik boleh cepat lagi, alhamdulillah. Encik tak boleh nak immediately untuk isteri berubah sekarang. Alah, kadang benda remeh-temeh. Ya, daripada remeh-temeh jadi perkara yang besar-besar. Bab pendidikan anak, bab itu, bab ini. Awak lauk apa nak makan hari ini? Ikutlah apa-apa lauk, saya tak kisah. Nak fikir lauk, nak masak, susah tak perempuan? Susah. Susah, encik. Dia nak fikir, nak ingat balik semalam makan apa, hari tu makan apa ni untuk seminggu. Nak masak apa ni. Tapi lelaki ramai meremehkan. Sebab ayat tu lah ayat paling selamat. Mana baik bagi awak, baik bagi saya. Saya ikut je apa awak, ayat selamat. Sebab apa? Nak kosong, fikiran nak kosong, tak nak fikir. Benda ni subhanallah, saya nak cakap orang lelaki kalau bertanggungjawab sebelum kahwin lagi, dia dah cakap, baju apa saya tak kisah, tapi dengan syarat, baju kahwin tu nanti awak kena longgar.
tudung awak pakai kena tutup dada. Dia dah tunjuk sifat kesuamian, sifat lelaki sejati tu daripada sebelum nikah lagi. Lepas tu awak solat tu nanti pesan. Saya nak cakap sendirilah. Jangan solat lebih-lebih, natural je, gini. Maksudnya dah tunjuk sifat kepimpinan tu sebelum nikah lagi. Tapi ramai mana hari pertama nikah, suami dah jadi lelaki yang dayus. Dia membenarkan isterinya salam dengan semua orang. Dia benarkan orang melihat bentuk badan isterinya dan sebagainya. Subhanallah, kalau letakkan Allah nombor satu, benda ni tak berlaku. Tapi sebab apa? Lebih mencintai bakal isteri. Lebih mencintai tunang. Lebih mencintai pujian manusia. Sebab itu Allah berada di belakang. Maksudnya, kesimpulan dah ke ni? Pukul berapa ni? Tak ada soalan ke? 10:30, ada lagi masa sikit. Kalau ada nak tanya, angkat tangan terus ataupun tulis surat. Saya sangat suka in between ni. Sebelum habis, ada soalan-soalan. Saya tak nak shock sendiri. Mungkin ada orang lelaki nak tanya. Kita buka dulu boleh? Okey, tuan-tuan. Ha. Ha, baru masuk kena tanya terus eh. Ha. Cik, tengok tu mak. Nama siapa encik tu? Encik? Encik Anwar. Oh. Nama kontroversi ni. Okey, Encik Anwar, soalan saya untuk Encik Anwar. Boleh? Ha, sudah. Sungguh ni, boleh ya Encik Anwar? Ha, boleh insya-Allah. Okey, baiklah. Encik Anwar. Siap dia, ha, tak tahu apa-apa, duduk kena tanya soalan. Jadi saya tanya orang sebelah Encik Anwar. Okey, subhanallah. Boleh tak Encik sebelah? Boleh ke tak boleh ni? Ha, tengok dulu soalan apa ya. Ha, subhanallah. Okey, Encik. Encik sebagai seorang lelaki, sebagai seorang suami, ya? Encik ada isteri tak? Ada. Okey. Apa cabaran utama Encik sebagai seorang suami dalam mendidik isteri? Ataupun cabaran suami seorang lelaki jadi suami, cabaran dia apa berkaitan dengan isteri? Encik, adakah Encik juga mangsa bebel? Mungkin ada orang lelaki tu, masalah utama saya isteri kuat membebel, Ustazah. Apa masalah utama orang lelaki, cabaran? Encik bagi tahu satu untuk muhasabah kita orang perempuan. Oh, dalam bab masalah mendidik anak lah. Ya. Yeah. Ibu ni suka backup anak kalau ayah ni nak mendidik contohnya. Ha, okey. Insya-Allah. Soalan yang saya terima. Apa pendapat ustazah tentang ada orang yang cakap walaupun dia tak solat tapi dia baik. Mm-mm. Dan yang solat ni tak semestinya baik. Okey. Okey, soalan yang sangat bagus. Okey. Jadi pertama, saya nak sentuh apa yang luahan para suami ni. Masalah isteri kata okey, isteri dia baik, subhanallah. Ha, alhamdulillah. Isteri menakutkan ke ni? Ha, takut isteri tahu. Isteri ada sebelah ke? Tak ada. Tak ada. Ya? Oh, isteri jauh sangat. Ha. Baiklah. Masalah ini antara isu juga, iaitu seorang ibu dia suka backup anak. Bila ayah dia tegur dan sebagainya, ibu ni backup. Alah, bang janganlah. Ataupun apa-apalah. Ataupun dia backup anak dia, contohlah anak perempuan pakai baju ketat. Baru darjah 5 contoh, darjah 6 contoh kan. Alah bang, budak lagi lah bang, biarlah dia nak rasa pakai legging. Perasan tak hari ni ramai sangat pakai legging, pakai seluar, bukan budak je, mak budak pun segan. Kalau dulu saya minta maaf, orang perempuan dulu macam dia pakai ketat-ketat ni, yang kalau ada body, maksudnya slim ke, hari ni dah tak kira dah. Memang dah tak kira slim tak slim, kadang boleh kira tu bila dia duduk, ui empat lipat. Nampak tu lipat, 1, 2, 3 lipat. Maksudnya seluar jeans pun ketat, melekat. Saya duk fikir berapa lama dia nak sarung tu ya, yang betul-betul melekat daripada atas sampai bawah. Lepas tu bila berjalan kita pula malu sebagai perempuan, ya Allah.
dalam bukan kita hina dia, tapi kita kata, ya Allah bagilah dia kesedaran, astagfirullah, ya Allah ampunilah aku, ampunilah dia, ya Allah. Naik tangga pula apa semua, ui mencabarlah tuan-tuan kan. Ha, jadi tuan-tuan bila pergi shopping kompleks, semua itu peluang untuk tuan-tuan istighfar banyak-banyak. Kalau kat rumah tak banyak sangat istighfar tu kan. Astagfirullah, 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 depan belakang semua. Masya Allah, saya rasa mencabar sangat nak didik anak hari ini. Sangat mencabar. Sebab apa? Kita tak boleh nak jaga apa yang mereka lihat sebab benda tu ada depan mata. Cuma kat rumah kita boleh kontrol rancangan TV apa semua kan. Akhirnya kamilah, itu cara kami. Esro, semua tu semua tutup. Tak ada esro, tak ada enjoy apa semua. Sebab saya tengok iklan pun teruk. Iklan pun teruk. Maksudnya pembaca berita TV pun mencabar. Tak tahulah orang lelaki tengok berita ke tengok pembaca berita. Dua-dua tengok. Lepas tu orang tanya, Ustazah nanti anak ketinggalan, nanti anak macam dia culture shock kat luar. Alhamdulillah tak, tak culture shock pun walaupun dia tak tengok TV, tengok semua. Apa yang berlaku kadang yang darjah satu, darjah dua tu sebab mata tu tak biasa tengok dan kita sangat jaga. Kita seorang ibu kat rumah pun kena jaga. Bukan mentang-mentang tak ada aurat, pakai baju kecil kat rumah. Anak perempuan kita sebab adik-beradik kita bagi kan. Yang anak perempuan pun duduk elok-elok, pakai baju, pergi tukar. Kalau pakai ni pun sebab apa? Biar dia ada rasa malu dengan adik-beradik lelaki. Dan biar adik-beradik lelaki malu untuk lihat kakak dia ataupun adik perempuan dia. Bila malu ni besar, malu ni besar sebab itu al-hayau minal iman, malu ini sebahagian daripada iman. Sebab itu Nabi sebut, fa illam tastahyi, bila kamu tak ada rasa malu, fasna' maksyitah, kamu akan buat apa saja.